Terpantas, terkini dan sahih. Bila-bila masa, di mana jua. Berita di jari. Subscribe YouTube Buletin TV3. Buletin pagi 30 November bersama saya Nur Jamalina Muhammad Jamali. Tajuk utama pagi ini... Banjir di dua negeri pantai timur bertambah buruk. Perubahan waktu solat subuh babitkan seluruh negara. Assalamualaikum salam sejahtera Jumlah mangsa banjir di Terengganu terus meningkat kepada lebih 2000 orang membabitkan 552 keluarga yang dipindahkan ke 38 pusat pemindahan sementara PPS Besut paling teruk terjejas apabila jumlah mangsa yang dipindahkan ke 20 PPS di daerah itu bertambah kepada 1091 orang daripada 273 keluarga ia meningkat ketara berbanding 457 orang daripada 113 keluarga di Sepulu 10 PPS di Setiu jumlah mangsa meningkat kepada 498 orang daripada 167 keluarga yang ditempatkan di 10 PPS manakala di Dungun jumlah mangsa bertambah kepada 396 orang daripada 100 keluarga di 4 PPS seramai 53 mangsa daripada 14 keluarga pula dipindahkan ke 4 PPS di Hulu Terengganu Sungai Besut di stesen Kampung La Besut meningkat paling tinggi kepada 24.8 meter melebihi paras bahaya. Stesen Sungai Dungun di stesen Kuala Jengai dan Kampung Raja Dungun pula meningkat kepada 22 meter melepasi paras bahaya. Sementara itu, di Hulu Besut Terengganu, seorang bakal pengantin berdepan detik cemas apabila terperangkap dalam banjir. Wanita berusia 20-an itu menaiki sebuah kenderaan pacuan empat roda bersama ahli keluarga dalam perjalanan untuk majlis akad nikah. Keluarga berkenaan dari Jerti dipercayai meredah air banjir menggunakan kenderaan itu ke Masjid Kampung Keruak. Ketika di pertengahan jalan, pajero yang dinaiki mereka tiba-tiba tersadai di dalam air. Ekoran enjin kenderaan tidak dapat dihidupkan. Bakal pengantin dan keluarga terbabit bagaimanapun diselamatkan penduduk dengan menggunakan perahu. Difahamkan pasangan pengantin berkenaan akhirnya tiba di masjid dan selamat diijab kabulkan. Indah pengantin dari Bagelu. Dalam pada itu, di Kelantan, Tanah Merah menjadi jajahan kedua di landa banjir. Menurut portal bencana Pusat Kawalan Bencana Negara, 279 penduduk daripada 78 keluarga dipindahkan termasuk di Kuala Krai sehingga malam tadi. Empat pusat pemindahan sementara PPS kini beroperasi di Tanah Merah menempatkan 85 penduduk daripada 23 keluarga. PPS yang dibuka ialah Dewan Padang Kijang, Sekolah Kebangsaan SK Alu Pasir, SK Bukit Panau dan SK Kelewek. Manakala di Kuala Krai iaitu tiga PPS beroperasi di Tadika Kemas, Batu Mengkebang, SK Cenualang dan SK Kuala Pertang sejak semalam. Ia menempatkan 194 penduduk daripada 55 keluarga yang terjejas banjir di kawasan itu. Sementara itu, tinjauan di Kampung Cenualang semalam, laluan utama ke kampung berkenaan terputus hubungan selepas paras air naik mendadak. Uh, Tergelar lah. Boleh kata ke tak Tapi, tak ha? Tak dia... Uh, tidak kata semua lah. Dia, dia ada tempat tinggi sikit, kita boleh sipil-sipil bari situ lah. Uh, jadi tempat lembah tu memang kita tak nak dah, sebetulnya. Uh, memang kita ready dah lah. Mai daripada Kota Baru nak pergi makan gula di Kapur Cunule, rumah kawan. Jadi saya tak suka lah kata banjir Kapur ni. dia mari juga hari ni tu. Jabatan Bomba dan Penyelamat Kelantan dan Majlis Daerah Pasir Putih MDPP menutup sementara pusat perkilahan jeram pasu Pasir Putih berikutan fenomena kepala air. Fenomena itu dikesan berlaku kira-kira 12.30 hari semalam di tapak perkilahan berkenaan. Ketua Balai Bomba dan Penyelamat Pasir Putih Azhar Elmi Mustafa berkata, pihaknya mengesahkan kejadian selepas memantau pusat rekreasi itu. Perbincangan dibuat dengan MDPP untuk menutup sementara jeram pasu selain menaikkan papan tanda dan bendera merah. Ia bagi memberi amaran kepada pengunjung mengenai kemungkinan risiko bahaya fenomena alam itu. Video kejadian yang dirakam orang ramai turut tular di media sosial. Fenomena kepala air sering berlaku di kawasan air terjun berikutan limpahan air hujan yang bertakung di puncak bukit atau gunung akibat hujan lebat. Seterusnya, bangunan kediaman flat Taman Keramat Permai di Ampang, Selangor kembali retak yang dikesan pada bahagian laluan koridor bermula dari tingkat 1 hingga 5. Penduduk yang tinggal di Blok F bimbang dengan situasi getir itu dan bertindak mengosongkan unit masing-masing sejak Khamis lalu. Penduduk mula mengusungkan kediaman kerana bimbang keadaan itu mengancam nyawa. Tindakan diambil penduduk walaupun tiada arahan berpindah dikeluarkan pihak berkuasa. Ini dah lama dah. Ya sebenarnya kita dulu pun semua orang, orang tahu kita dah pindah sekali. Tetapi setelah kita pindah, dia orang dah beri jaminan kepada kita bahawa bangunan kita ni selamat diduduki. Tapi yang jadi masalah selamat diduduki. Tapi selepas enam bulan, kita tak dapat hitam putih dari keputusan mereka beri surat mengatakan betul boleh duduk ke tidak mereka cakap mulut saja selamat tapi sekarang selamat ke tiap tengok? Kita semua dah kena pindah masuk dalam dewan dan apa semua. Diorang pun dah cek semua. Diorang kata selamat duduk. So kita balik sini balik. Bila kita balik dalam kita duduk kat sini diorang ambil masa untuk repair dalam 6 bulan. Diorang janjikan dengan kita lah. Tapi dalam masa 6 bulan kita duduk kat sini kejadian retak berlaku semula sebanyak 6 kali. Tapi untuk yang kali ke-6 ni agak parah sikit sebab apa dia berlaku uh, jatuhan batu. Seramai 6 anggota dari Balai Bomba dan Penyelamat Ampang turut memantau lokasi berkenaan baik menerima laporan. Dalam pada itu, Majlis Perbandaran Ampang Jaya MPAJ telah dimaklumkan mengenai keresahan penduduk berkenaan. Retakan dipercayai berpunca daripada hujan lebat. Mei lalu, lebih 200 penduduk di flat ini yang sebelum ini ditempatkan di Dewan Serbaguna dibenarkan pulang ke rumah mereka selepas bangunan itu disahkan selamat. Perubahan waktu solat subuh yang dilewatkan 8 minit akan membabitkan seluruh negara, Ketua Pengarah JAKIM Datuk Muhammad Nordin Ibrahim berkata, penyelarasan dalam pelaksanaan keputusan itu perlu dibuat di seluruh negara namun tertakluk kepada negeri-negeri. Datuk Muhammad Nordin menerusi kenyataan media yang memaklumkan perubahan waktu solat itu hasil keputusan mesyuarat Jawatankuasa kuasa muzakarah Majlis Kebangsaan bagi Hal Ehwal Agama Islam Malaysia ke-116. Mesyuarat yang bersidang pada Rabu dan Khamis lalu bersetuju bahawa permulaan waktu solat subuh di negara ini adalah menggunakan parameter altitude matahari pada 18 darjah di bawah ufuk yang menyebabkan kepada perubahan waktu solat berkenaan. Ia berdasarkan penyelidikan komprehensif selama selama setahun oleh Jakim bersama pakar dari Universiti Malaya, Universiti Sultan Zainal Abidin dan Universiti Teknologi MARA. Perubahan waktu solat berkenaan telah dikuatkuasakan di Selangor, Wilayah Persekutuan Kuala Lumpur, Putrajaya dan Labuan. Perubahan waktu solat subuh yang dilewatkan 8 minit adalah kali pertama dilaksanakan di negara ini. Menurut penolong mufti kanan bahagian Falak, Jabatan Mufti Negeri Selangor Hardi Muhammad Sadali, ia susulan kajian terperinci berhubung kajian kecerahan langit. Ia berikutan pengiraan kedudukan matahari bagi waktu subuh daripada 20 darjah di bawah ufuk kepada 18 darjah. Setiap darjah dikira 4 minit seterusnya menjadikan 2 darjah sebagai tambahan 8 minit. Umat Islam bagaimanapun tidak perlu bimbang dengan solat subuh yang selam ini didirikan 8 minit awal dari waktu baru. Dahulu kita ada pandangan kerja sendiri mengapa kita pakai waktu yang dahulu. jadi sekarang kita kenapa kita sekarang kita berubah kepada kita kata peraturannya kita tambah dengan 8 minit. Jadi itu adalah isyarat lama dan inilah isyarat yang terbaru. Jadi setelah ada isyarat baru maka kita pakai isyarat yang barulah. Yang dulu insya-Allah tak ada masalah. Perubahan waktu tidak melibatkan waktu solat yang lain selain waktu imsak yang juga dilewatkan 10 minit sebelum bermula subuh. Ah. Kerajaan negeri Sabah fokus untuk menarik lebih banyak pelaburan dari Jepun ke negeri itu. Langkah pertama, misi perdagangan dilakukan Ketua Menterinya, Datuk Seri Muhammad Syafiq Abdal, dengan bertemu dan menyampaikan ucapan kepada kira-kira 200 pelabur dan ahli perniagaan membabitkan 140 syarikat di Kobe, Jepun peluang pelaburan dan potensi perniagaan di Sabah kerana lokasinya yang strategik sebagai pintu masuk untuk Jepun memperluas perdagangan mereka ke negara ASEAN. Tambah Datuk Seri Syafi'i, pelaburan kluster industri minyak sawit POIC di Lahad Datu Sabah adalah hub logistik yang terbaik kepada syarikat Jepun. Seminar berkenaan turut dihadiri Menteri Perdagangan Antarabangsa dan Industri Datuk Dara Lai King. Sabah terkenal dengan kekayaan sumber alam dengan potensi industri minyak dan gas, industri halal, minyak sawit, aquaculture dan pembuatan perabot. Sehubungan itu, kerajaan negeri komited memudahkan syarikat di Jepun untuk melabur mengikut prosedur operasi standard. Hari penjaja dan peniaga kecil 2019 berlangsung meriah sejak membuka pintunya kepada orang awam bermula Kamis lalu. Pelbagai pengisian disediakan untuk manfaat penjaja dan peniaga kecil dengan penyediaan pelbagai booth pameran bagi mempromosikan produk dan perkhidmatan mereka kepada orang ramai. Untuk mendapatkan gambaran lebih dekat mengenai program itu, kita terus bersama Kumaran Rajamani di lokasi. Kumaran boleh kongsikan apa yang menarik di sana? Ya, J. Penganjuran Hari Penjaja dan Perniaga Kecil 2019 mengambil tempat di Alostar hari ini setelah ianya dijalankan di lima zon berbeza di seluruh negara bermula dengan di negeri Sabah diikuti Johor Sarawak, Johor dan Selangor kemudiannya di Terengganu dan penganjurannya di Alostar hari ini menampilkan lebih 70 buah bot daripada pelbagai agensi berkaitan keusahawanan kesihatan dan juga penjaja dan peniaga kecil. Dan untuk mengulas lebih lanjut mengenai penganjur penganjurannya di peringkat kebangsaan hari ini bersama saya ketika ini adalah Ketua Setiausaha Kementerian Perdagangan Dalam Negeri dan Helwal Pengguna Dato' Mues Abdul Aziz Dato' Mues, terima kasih kerana bersama dengan buletin pagi hari ini. Mungkin Dato' boleh kongsi dengan kami tentang penganjuran peringkat kebangsaan di Alustah hari ini. Apa istimewanya penganjuran kali ini? Ya Terima kasih, TV3. Jadi untuk makluman, pihak Kementerian Perdagangan Dalam Negeri dan Helwal Pengguna telah bersama Kerajaan Negeri Kedah telah menganjurkan eh, hari uh, eh, peniaga dan peniaga kecil eh, peringkat kebangsaan yang akan diadakan pada 28 yang telah diadakan 28 hingga hari ini eh, 30 November dan eh, salah satu main objektifnya adalah untuk sebagai satu pengiktirafan kepada golongan penjaja dan peniaga kecil seluruh negara. Inilah hari pendidikan yang kita beri uh, kerana tahun lepas kita, tak, uh, kita tidak adakan program di hari ini. Uh, tahun ini kita memang eh, uh, uh, mengadakan eh, satu program untuk sebagai satu pengiktirafan kepada negara. So saya minta lah, eh, seluruh, seluruh khususnya uh, penduduk eh, di Kedah dapat hadir bersama-sama pada hari ini. Ada hari perasmian hari ini oleh Nyak Ahmad Berhormat. Perdana, uh, maaf ya, oleh Nyamak Borhman Menteri Besar Kedah sebentar lagi eh uh, Datuk dari segi istimewanya penganjuran kali ini kita dapat lihat uh, penyertaan uh, apa peniaga kecil dan juga penjaja itu sendiri dalam mempromosikan barangan dan permintaan ya, ya. mereka. Jadi mungkin Datuk boleh ulas sedikit tentang uh, manfaat mereka terima daripada penganjuran yang uh, sebegini besar. Ya ya. Ya jadi penganjuran ini saya, saya dah maklum tadi 28 hari bulan hingga 30 November. Jadi terdiri uh, lebih kurang 70 bus-bus eh penyertaan oleh penjaja dan lebih kurang ada 30 uh, food truck yang berada dia, dia, dia menyediakan pelbagai jenis menu dan makanan eh. Uh, dan sebenarnya di samping itu juga kami, kami juga akan melancarkan kedai Aikim eh. Ah uh, produk daripada Aikim di mana seperti keperluan asas uh, yang uh, insyaAllah pada hari ini kita akan uh, di, diberi pada harga yang amat mana Sabah kepada seluruh uh, pengunjung eh, yang hadir pada hari ini. InsyaAllah. Okay. Terima kasih banyak-banyak Datuk. Baik, penganjuran hari ini akan berlangsung sehingga jam 11 malam nanti dan untuk itu kawan-kawan yang duduk ada dekat kawasan-kawasan sekitar Lostar ni, orang Kedah, orang Perlis, orang Penang, hak mana yang lalu kat Lostar ni pakat main singgah, kita boleh merasai pelbagai bentuk perkhidmatan dan juga barang yang disediakan oleh kalangan penjaja dan juga peniaga kecil yang berkumpul di Alostar hari ini. Sekian dahulu langsung dari Alostar, J. Terima kasih kemarin dengan perkongsian itu. Kita ke berita seterusnya. Lebih sejuta pelarian Rohingya di Kem Cox Bazar kini memerlukan keperluan baju sejuk, selimut dan makanan ikuran musim sejuk yang telah melanda sempadan tenggara Myanmar dan Bangladesh. Justeru, Persatuan Rohingya Cawangan Kedah Perlis kini mengumpul barangan keperluan itu untuk dihantar ke Kem Cox Bazar. Pengerusinya Yusuf Ali memaklumkan hasil perbualan bersama ahli keluarga yang berada di penempatan pelarian itu. Keadaan cuaca kini semakin sejuk bermula bulan ini sehingga Februari tahun depan. Pihaknya kini mengumpul barangan keperluan bagi musim berkenaan serta musim monsun untuk dihantar dalam tempoh terdekat ini. Boleh bantu kasbadar, hiyakem, kain selumut, makanan atau apa-apa masa Papa Turu sekarang. Ayah pun tak ada. Boleh bantu negara Malaysia, boleh bantu dengan kami di Qas Camp Qas Bazar. Saya minta tolong dengan Tuan Datuk Mahathir Muhammad. Boleh mesti boleh tolong. Kami minta tolong. Ujarnya sebelum ini mereka telah melakukan kutipan sumbangan wang dan barangan dan telah dihantar ke kem terbabit. Namun katanya itu tidak mencukupi kerana mereka memerlukan bantuan berterusan. Besar impaknya. Pantas mempersembahkan prosiding ini secara dalam kewangan maya. Berita di jari. Subscribe YouTube Bulletin TV3. Laporan luar negara. Polis Hong Kong mendakwa menemui hampir 4000 bom petrol dalam perkarangan kampus Politeknik University Hong Kong. Kampus terbabit menjadi lokasi pertempuran antara aktivis dan polis sejak lebih dua minggu lalu. Ia selepas kita seribu penunjuk perasaan bertindak menggunakan bangunan itu sebagai kubu mereka. Sekaligus mendorong polis mengepung kampus berkenaan. Polis melakukan carian selepas kampus tersebut diserahkan semula kepada pihak berkuasa hari ini. Hasil operasi terbabit sebanyak 3,989 bom petrol ditemui selain 1,339 bahan letupan lain. Turut dirampas 601 botol cair penghakis dan 573 senjata. Seterusnya, Mahkamah Korea Selatan menjatuhkan hukuman penjara ke atas dua bintang K-pop atas kesalahan rogol. Jung Jun Young dihukum penjara enam tahun, manakala Choi Jong Hun dijatuhi hukuman penjara lima tahun. Hakim mendapati suspek bersalah merogol wanita dalam keadaan mabuk dan tidak sedarkan diri. Selain merakam video perbuatan itu dan disebarkan menerusi aplikasi perbualan dalam talian, kedua-dua mereka juga perlu mengikuti kursus keganasan seksual selama 80 jam. Polis sebelum ini menemui bukti penglibatan Jung dan Choi ketika satu siasatan salah laku seks berasingan ke atas bintang K-pop Seongri yang merupakan anggota kumpulan Big Bang. Beberapa negara tampil membantu menangani wabak demam campak di Samoa iaitu ketika angka kematian meningkat kepada 42 orang. New Zealand menghantar kaki tangan perubatan ke Samoa selain menjanjikan dana untuk membiayai lebih 100,000 vaksin campak dan rubella. Selain New Zealand, United Kingdom turut mengerahkan doktor dan jururawat ke Samoa hari ini. Manakala kerajaan Australia turut menyuarakan komitmen mereka untuk membantu. Daripada puluhan mangsa yang maut, Sebahagian besarnya melibatkan kanak-kanak berusia 4 tahun ke bawah. 197 pesakit masih menerima rawatan di hospital dengan 20 daripadanya kritikal. Besar impaknya. Pantas ]nya. menampilkan proceeding kemampan. ini Secara dalam wangan maya. Berita di jari. Subscribe YouTube Bulletin TV3. Bertemu kembali untuk berita sukan. Hasrat skuad bola sepak bawah 22 tahun negara untuk meraih tiga mata penuh pada perlawanan kedua peringkat kumpulan A tidak kesampaian. Ia selepas tumpas kepada tuan rumah sukan C si, 2019 Filipina 1-0 malam tadi. Bagaikan sumpahan 1991, skuad kendalian Datu Ong Kim Sui perlu menang baki dua lagi perlawanan untuk layak ke peringkat seterusnya. Beraksi di Stadium Memorial Rizal, pertembungan Filipina menentang Malaysia dibanjiri lebih dari 6,000 penonton. Jumlah penonton itu merupakan bilangan teramai diraih skuad bimbingan Goran Milojevic sepanjang acara bola sepak berlangsung. Aksi separuh masa jelas dikuasai pasukan tuan rumah apabila gerakan dari tengah padang yang ditunjangi ketua pasukan Stefan Schrock banyak mengundang bahaya kepada pertahanan skuad negara. Bagaimanapun, keputusan kosong sama kekal sehingga tamat separuh masa pertama. Bersambung separuh masa kedua, kemasukan dua pemain bawah 18 tahun negara, Lukman Hakim Samsudin dan Umar Hakim Suharizwan, tidak banyak membantu melancarkan serangan ke kubu Filipina. Sebaliknya, Shrock berjaya merobek gawang negara menerusi sepakan penjuru yang mengelirukan pada minit ke-72. Pasukan bimbingan Dato Ong Kim Sui cuba bangkit mengasak selepas itu namun benteng tuan rumah kental bertahan sehingga aksi berkesudahan Filipina 1, Malaysia 0. Kekalahan itu menyaksikan skuad negara berdepan misi wajib menang ke atas Timor Leste pada 2 Disember dan Kemboja 2 hari berselang untuk layak ke peringkat separuh akhir. Sebagai rekod, skuad bola sepak negara pernah dikecewakan Filipina 1-0 pada masa sukan C 1991 dan rintitan kekalahan itu Malaysia gagal melepasi peringkat kumpulan buat kali pertama di pentas sukan C. It's not a good result definitely for us. Uh, we concede again uh, to a set piece. Uh, well, but it shows that Philippines uh, are much more hungry than what we are today, and uh, we should feel ashamed with the result. But mathematically, we are still in the run for the next issue. Najbit, naj, najbitnije je bilo zato što smo kontrolisali utakmicu, skoro cele, celu utakmicu kontrolisalo i smo, pokušali smo da, da na protivničkoj polovini odnesposobimo protivnika, a protivnik je izašao u formaciji 3-5-2. Za razliku od prethodne utakmice gde da je igrao 4-3-3, e, mislim da smo ih tu iznenadili po bokovima, ali uglavnom e, igrači su ti koji su dali sve od sebe i oni su napravili takvu. Sekian paparan buletin pagi terus ikuti perkembangan berita terkini di media sosial dan digital buletin TV3. Saya Nur Jamalina Muhammad Jamali, salam hormat dan assalamualaikum.